ونصلي ونسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا يا ذا الجلال والإكرام. افتح علينا فتوح العارفين وفقهنا في الدين واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Di hari yang mulia ini kita bertemu lagi. Jadi seperti biasa, kalau saya tak silap pada bulan lepas kita ceritakan tentang sunnah-sunnah wudu. Tetapi belum habis sunnah-sunnah tersebut, kerana ada daripada ulama yang menyatakan untuk wudu ini ada 70 sunat. Insya Allah banyak. Yang kita tahu, berkumur-kumur masuk air dalam hidung, sapukan telinga, itulah yang kita tahu. Kebetulan di sini dia sebutkan 70 sunat. Ada orang yang dia ingat di mana saya berhenti, sunnah yang mana saya berhenti last? Tak, sunat-sunat yang saya huraikan hari itu, sebab saya nak sambung. Siapa yang ingat? Oh, Alhamdulillah. Kalau macam tu saya sambung tempat yang akak sebut sebentar tadi. Baik, basuh tangan sebelum kita mulakan wudu. Basuh dua tapak tangan. Itu kalau saya tak silap pada bulan lepas saya sebutkan, kadang-kadang pun jadi wajib. Basuhkan dua tapak tangan ini kadang-kadang pun dia jadi wajib. Bila dia jadi wajib? Apabila kita yakin bahawasanya tangan kita ini memang ada najis. Sebelum kita ambilkan air daripada balidi, sebab kita tahu sekarang kita berada dalam zaman yang banyak kemudahan. Ya, banyak canggih lah. Tak ada orang yang dia ambil daripada baldi itu kecuali bila dekat Selangor ke atau KL tak ada air. Itu saja. Tapi kalau ada air memang orang tak ada buatkan demikian. Jadi dia sebutkan di sini, bila kita basuhkan dua tapak tangan itu, bila dia jadi wajib apabila kita yakin ada di dalamnya najis, ada di atasnya najis. Dan perkara ini kebetulan ada yang mengingkari. Dia kata, aku tahu bagaimana saya tidur, dalam keadaan tidur pun saya tahu di manakah letakkan tapak tangan aku. Tiba-tiba hari yang seterusnya dia bangun waktu pagi, memang ada najis di dalam tangannya. Jadi kita ambilkan bahawasanya bila ada salah seorang yang dia yakin di dalam tapak tangan itu atau di atas tangan itu ada najis, wajib dia kena basuh sebanyak 3 kali. Dan apabila ada keraguan, ragu-ragu adakah ada najis atau tidak, tak pasti, jadi dia kata makruh dia terus ambil air daripada balidi itu, basuhkanlah dahulu. Kalau dia ambilkan air daripada balidi itu, memang wudu'nya sah, tetapi dia kata makruh. Dan yang ketiga di sini dia sebutkan, bila kita yakin tangan kita itu adalah bersih, maka dia kata tidak makruh kita masukkan dua tapak tangan untuk ambil air daripada balidi itu sahaja. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini sebagai salah satu sunnah daripada sunnah wudu. Kemudian di sini dia sebutkan al-madmadah. Sunnah yang seterusnya dia sebutkan madmadah, berkumur-kumur. Baik, berkumur-kumur ini sunnah wudu. Tapi dalam kitab ini menyatakan bila kita berkumur-kumur ini kita kena bacakan doa. Apa doa yang perlu kita kena bacakan? Allahumma a'inni ala tilawati kitabika wa kithrati dzikri lak.
Ya Allah, bantukanlah aku untuk lidah aku sentiasa dia berzikir kepadamu dan bacakan Al-Quran Al-Karim. Maknanya jadikanlah lidah aku ini sentiasa zikir kepadamu, dan di antara zikir yang saya nak mau sampaikan itu adalah bacaan Al-Quran. Ini bukan hadis, ini hanya pendapat ulama. Karangan Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Dia kata setiap anggota yang kita ambilkan untuknya wudu atau air kena ada doa khas. Ya. Jadi dia sebutkan di sini berkumur-kumur ini juga dia sebutkan salah satu sunnah kita kena mubalaghah. Apa maksud mubalaghah? Berlebih-lebihan. Berlebih-lebihan. Maknanya jangan kita masuk air di dalam mulut sahaja buat terus buang. Biarkan air itu sampai ke tekak, sampai kita rasakan air itu memang kalau kita biarkan dia akan telan. Jadi dia kata itu salah satu sunat. Tapi sunat ini kadang-kadang dia jadi dia tak boleh. Di bulan Ramadan. Bulan Ramadan bila ada orang dia nak melebihikan berkumur-kumur itu, maka dia kata makruh. Kenapa makruh? Kerana kalau dia telan sedikit daripada air itu, dia nak hidup sunat, tiba-tiba dia batalkan fardu. Dalam bab ini tak boleh. Tapi kalau untuk bila kita tak puasa dan sebagainya, boleh kita melebihikan berkumur-kumur ini, dan itu adalah salah satu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kemudian di sini dia sebutkan sunnah yang seterusnya istinsyaq. Istinsyaq itu apa maksud dia? Masuk air dalam hidung. Dalam bahasa Melayu apa nama dia? Masuk air dalam hidung je. Maknanya bukan berkumur-kumur. Kumur-kumur itu untuk mulut. Ajar saya kalau ada kesilapan, sebab saya ini bukan orang Melayu. Saya ini hanya rampas sedikit daripada bahasa Melayu sikit-sikit lah. Alhamdulillah. Jadi di sini dia sebutkan bila kita masukkan air dalam hidung, disunat kita gunakan tangan kanan. Ya, gunakan tangan kanan. Dan bila air ada di dalam hidung itu, kita kena bacakan doa. Allahumma arihni raihatul jannah. Ya Allah, berikanlah kepada aku ruang untuk menciumkan bau syurga. Baik. Kemudian dia sebutkan di sini bila kita sambukkan air daripada hidung, maknanya nak keluarkan air daripada hidung itu gunakan tangan kiri. Kenapa tangan kiri? Kenapa itu tangan kanan? Saya nak bagi tahu. Dengar baik-baik Dia sebutkan tangan kanan ini sebenarnya untuk kebaikan. Si fulan bin fulan nak serahkan barang kepada si fulan bin fulan yang lain, dia kena serahkan dengan dua tangan atau dengan tangan yang kanan. Si fulan bin fulan nak salam, dia kena salam dengan tangan yang kanan. Si fulan bin fulan nak makan, dia kena makan dengan tangan yang kanan. Si fulan bin fulan nak masuk ke masjid, maka dia masuk dengan kaki yang kanan. Maknanya bahagian kanan itu untuk kebaikan. Tetapi bahagian kiri ini untuk benda yang tidak contoh untuk suci badan, untuk kita sambut kalau ada najis dan sebagainya, bersihkan. Jadi dia kata itu bahagian kiri. Jadi dia sebutkan di sini, kenapa kita keluarkan air daripada hidung disunat dengan tangan kiri? Kerana kalau ada hingus, nama dia hingus suka atau apa? Dia kata yang sambut dia adalah tangan kiri. Kalau darah itu sudah tertinggal beberapa hari tidak keluar, sudah sumpat. Jadi dia kata boleh kita keluarkannya dengan tangan yang kiri. Jadi ini adalah sebagai salah satu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan di dalam sebuah hadis baginda sallallahu alaihi wasallam, kana yujibuhu at-tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi fi sya'nihi kulli. Baginda sallallahu alaihi wasallam sentiasa dia suka ambilkan bahagian yang kanan ketika dia sikatkan rambut. Ketika dia mandi dia kena ambilkan bahagian kanan dulu.
ketika dia pakai selipak atau kasut, maka semua dia ambilkan bahagian kanan, kerana itu adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita kena ikut sunnah Rasulullah. Baik. Kemudian di sini dia sebutkan Allahumma salli ala sayyidina wa habibina Muhammad. Al-istinthar. Yang seterusnya di sini dia sebutkan al-istinthar. Istinthar itu bila kita keluarkan air daripada hidung. Jadi dia kata kena bacakan doa. Allahumma inni a'udzubika min rawaihin nar. Ya Allah, aku berlindung padamu daripada bau-bau api neraka ya Allah. Jadi ini sebagai salah satu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila kita buatkan demikian, maknanya kita istinthar, keluarkan air daripada hidung. Kemudian di sini dia sebut at-tathlith. Tathlith itu maknanya kita ambil 3 kali. Tapi janganlah bila kita pergi, saya tadi memang ambil wuduk di sini lah. Ya Allah, walaupun saya tak pergi jumpa lagi. Subhanallah. Macam nak gigil tadi, sejuk sangat, memang tak boleh tahan. Jadi dia kata janganlah bila kita pun buka paip itu, buka sampai habis. Biarkan air yang keluar daripada paip itu seperti air terjun. Itu dia sebutkan la tusrif bil ma walau kunta ala nahrin jar. Baginda sallallahu alaihi wasallam sabda, jangan kita jadi membazir dengan air ini walaupun rumah kita itu tapi sungai. Ambillah sekadar yang kita nak gunakan sahaja. Yang baki itu tinggalkanlah untuk orang lain supaya dia dapatkan manfaat. Saya sendiri, bukan orang lain, saya sendiri. Bila saya pergi masjid yang dia ijazkan paip dia. Tapi dia ijaz dia memang terlalu lampau lah. Ijaz dia sampai dia keluarkan macam menipis air tu. Ini saya pun tak puas hati. Bila kita nak ambil wudu kena tunggu 15 minit hanya untuk nak. Jadi benda yang seperti itu memang biarkanlah dia sederhana. Jangan jangan bila kita buka itu dia memang jadi mubazir. Jangan kita ijaz dia sampai dia jadi macam tipis air itu. Baik. Jadi di sini dia sebutkan at-tathlith 3 kali. Kalau saya tanya satu soalan, yang wajib untuk kita ambilkan wuduk ni 3 kali atau 1 kali atau 2 kali? Yang wajib 1 sahaja. Sebab itu bila kita jadi musafir dan kita ada 2 botol macam ni, tak ada air lain, hanya kita ambilkan 2 botol yang seperti ini supaya kita gunakan untuk wuduk. Maka dia kata tak perlu kita kena ambilkan sebanyak 3 kali untuk wajah, untuk tangan, untuk kepala, tak perlu. Sekali cukup. Kerana itu nama dia yang wajib. Kalau kita buatkan 3 kali, memang 2 botol tak cukup. Jadi dia kata ini sebagai salah satu sunat. Kerana itu adalah adat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ittiba' nama dia dalam bahasa Arab, ittiba', ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, sunnah yang seterusnya at-talaffuz bin niyyah. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Niat itu adalah wajib. Niat untuk kita sebutkan sahaja aku ambil fardu wudu untuk salat atau lillahi ta'ala. Perkara yang seperti ini kebetulan wajib. Ya. Tapi dia kata di sini lafaz. Maknanya bila kita lafaz dalam mulut kita, itulah yang jadi sunat. Niat dalam hati itu wajib. Saya nak jelaskan. Si fulan bin fulan ada rumah mewah. Atau daripada akak-akak ni mungkin ada satu orang yang dia kerja kuat, tiba-tiba dia beli rumah yang besar sekali. Jadi dia sebutkan bila dia duduk dekat tingkat 2, ada 2 atau 3 bilik air. Tapi bukan dekat dengan biliknya. Dekat
tempat yang untuk beberapa bilik boleh masuk dalam bilik bilik air itu. Jadi ketika dia nak niat untuk nak pergi ambil wudu, terus dia azam daripada bilik dia, terus dia jalan. Dia kata, itu sudah jadi niat. Itu salah. Kalau kita anggapkan bila kita bergerak jalan daripada bilik sampai tandas itu niat, tak jadi. Itu dalam bahasa Arab nama dia azam. Niat ketika kita mula ibadah ini. Bila kita mula wudu ini, itu nama dia niat. Jadi niat ini dia sebutkan dialah yang membezakan di antara adah dan ibadah. Apa maksud dia? Tak faham. Kita ada benda yang nama dia adat atau budaya orang Malaysia. Di antara budaya orang Malaysia, contohlah ada meeting tiap-tiap bulan di dalam masjid. Itu budaya lah. Kalau di negara Arab, mereka pergi makan di kedai mama, bermusyawarah di kedai mama lah. Ya. Tapi ada orang yang dia buatkan meeting di mana? Di dalam masjid. Nak tengok bagaimana pendapat masjid untuk bulan ini. Siapa imam itu yang dia memang bertugas dengan baik. Al-muhim, hal ihwal ekonomi masjid dan orang yang jadi imam makmum dan sebagainya. Macam saya semalam. Sedih saya betul. Saya pergi buatkan kuliah di antara Maghrib dan Isya dalam sebuah masjid. Tak tahu nak cakap macam mana. Tiba-tiba Allah ujikan saya dengan dua orang. Saya tak sebutkan mereka ini seperti kalian semua masih lagi muda. Umur mereka sudah 50 tahun ke atas atau 60 tahun. Kalau dia duduk belakang, saya tak kisah. Tapi memang betul-betul dia duduk seperti tuan sana lah. Tak jauh sangat. Ya. Jadi duduk rapat, tinggikan suara, simbang di antara satu sama lain. Sampai saya pun tinggikan suara, mereka pun tak faham. Semua orang yang ada di dalam masjid pun pandang kepada mereka. Mereka pun tak peduli. Jadi saya nak sampaikan apa yang ada di dalam otak, hilang. Faham tak? Bila ada orang ganggu, benda yang kita sudah nak tulis, nak cakap dan sebagainya, dia akan hilang terus. Tak ada mood lagi. Jadi saya habiskan tazkirah saya, ada lagi 10 minit untuk salat Isya. Tapi akhir sekali saya bagi tahu, tuan-tuan, kalau ada orang nak simbang, lebih baik dia kena pergi belakang masjid, duduk dekat sana, simbanglah. Faham? Jadi di sini saya nak sampaikan kenapa saya keluar daripada tajuk. Baik. Sebenarnya di sini saya nak sebutkan budaya lah. Meeting ini di dalam masjid, kebetulan kalau kita pasangkan niat, kita akan dapatkan pahala daripada setiap saat yang kita habiskan di dalam masjid itu. Contoh, si bulan bin bulan, dia duduk daripada waktu salat Isya sampai pukul 11 malam untuk meeting. Jadi kalau dia tak niat untuk niat i'tikaf di dalam masjid, tak akan dapat. Maknanya tujuan dia datang hanya untuk menghadirikan musyawarah saja. Tapi kalau dia nak jadikan setiap saat di dalam masjid itu adalah ada pahala, dia kata di sini kena pasangkan niat dahulu. Ya. Sahaja aku i'tikaf di dalam masjid ini kerana Allah Ta'ala. Bila dia sebutkan seperti ini, setiap saat yang dia habiskan di dalam masjid, walaupun dia tugas di dalam masjid, walaupun dia ada meeting dan sebagainya, setiap saat dia akan dapat pahala daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. So itu saya sebutkan tamyizul adah minal ibadah. Ada benda yang nama dia adat, ada yang perkara yang nama dia ibadah. Jadi kita sekarang jadikan adat itu sebagai ibadah. Saya bagi sebagai salah satu contoh yang lain. Tuan-tuan,
Berapa kali kita makan satu hari satu malam? Ada orang yang bila dia nampak kambing atau ikan 3 rasa, dia kata tak boleh, 2 kali 3 kali tak cukup, nak try hari ini. Jadi dia sebutkan itulah makanan yang kita makan, walaupun kita rasa lapar, sebenarnya boleh kita dapatkan pahala daripada setiap suap yang kita makan. Subhanallah. Bila? Apabila si fulan bin fulan ketika dia mulakan makan itu, ya Allah, dengan makanan ini aku minta kepadamu, angkatkan ketakwaan kepadamu ya Allah, meningkatkan ketakwaan kepadamu ya Allah. Jadi dia kata, mudah-mudahan setiap suapan itu bukan hanya dia hilangkan dia lapar saja, bahkan dia dapatkan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini nama dia niat. Okey. Niat juga dia berserentak dengan setiap ibadah. Betul tak? Bila kita nak ambil wudu, kita kena niat dulu. Baru kita taruhkan air di mana? Di wajah kita ini. Atau berserentak, maknanya sekali sahaja aku ambilkan air atau fardu wudu lis-salah, terus kita buat. Begitu juga sebentar lagi kita akan sembahyang salat zuhur. Usalli fardhu dhuhri 4 raka'atin ma'muman lillahi ta'ala. Tak payah kena sebutkan lillahi ta'ala pun tak ada masalah. Sebab kita salat untuk siapa? Lillahi ta'ala. Tapi dalam mazhab Imam Syafi'i menyatakan bila kita sebut lillahi ta'ala itu salah satu sunnah. Ya. Ma'muman lillahi ta'ala. Jadi dia kata ini pun sebagai salah satu sunnah. Taib. Yang wajib untuk niat ini, untuk salat, usalli fardhu adh-dhuhri, usalli fardhul asri. Ini yang wajib. 3 perkara ini sahaja yang wajib. Yang baki itu semua adalah sunat. Taib. Di sini dia sebutkan salat, bila kita sebut usalli baru kita takbiratul ihram. Bila kita tunaikan zakat pun, bila kita serahkan duit baru kita sebutkan niat. Untuk keluarkan zakat. Bila si fulan bin fulan pakai ihram dan dia nak mulakan ibadahnya, dia akan keluar daripada miqat dan terus mulakan niat di situ. Maknanya semua berserentak dengan ibadah, kecuali dalam satu satu ibadah tidak. Niat dahulu baru kita melaksanakan ibadah. Yang mana? Puasa bulan Ramadan. Kalau ada salah seorang yang dia niat puasa ketika dia memang dengar azan untuk salat subuh, adakah puasanya sah? Tidak. Puasanya tidak sah ikut mazhab Imam Syafi'i. Kerana apa? Kerana dia lewatkan niat itu sampai azan subuh. Tapi kalau dia pukul 1 pagi baru dia niat, ada yang menyatakan boleh. Ya, taib. Kalau ikut mazhab Imam Malik, menyatakan niat itu adalah di awal bulan Ramadan. Kita kena sebutkan sahaja aku puasa bulan Ramadan tahun ini kerana Allah Ta'ala. Maknanya semua bulan Ramadan. Jadi hanya di dalam ibadah ini kita kena niat waktu malam, baru kita melaksanakan ibadah bila waktu salat subuh. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di sini pun dia sebut an-niyah. Baginda sallallahu alaihi wasallam sabda, innamal a'malu binniyat. Setiap amalan pasti kena ada niat. Dan niat ini terbahagi 2 bahagian. Niat yang baik atau sebaliknya. Semua tahu sebaliknya apa maksud dia? Niat yang jahat. Jadi dia sebutkan di sini, ketika kita sebutkan niat ini, kita sebut Allahumma bayyid wajhi binurik yawma tabyaddu wujuhu awliyaik wa la taswad wajhi bidhulumatik yawma taswaddu wujuhu a'daik. Ini pun salah satu doa sebelum kita nak taruhkan air di dalam wajah kita ini. Bacalah doa ini.
Ya Allah, cahayakanlah wajah aku dengan nurmu. Nurmu. Seperti yang kau cahayakan wajah-wajah para awliya dan salihin. Dan ya Allah, janganlah hitamkanlah wajah aku seperti apa nama dia? Dia sebutkan di sini seperti engkau hitamkanlah wajah-wajah musuh-musuhmu ya Allah. Tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, benda ini sebenarnya berlaku. Kadang-kadang bila si fulan bin fulan atau si mati ini dia telah kembali ke rahmatullah, tiba-tiba orang yang datang mandikan dia memang sahabat rapat kepada dia. Dia tahu bagaimana warnanya atau wajahnya ketika dia hidup. Tiba-tiba bila dia sudah mati, wajahnya akan ada cahaya atau bersinar, subhanallah. Maka Rasulullah SAW telah ajarkan kita ni, bila si fulan bin fulan yang telah mandikan mayat itu nampakkan wajah mati ini memang atau si mati ini memang dalam keadaan bercahaya, terus dia kena beritahu kepada keluarganya, mudah-mudahan bapa kamu atau ibu kamu ini memang dia orang saleh dan mudah-mudahan dia daripada ahli syurga insya-Allah. Kerana apa? Kerana wajahnya memang bercahaya. Tapi kalau kita nampakkan sebaliknya, Siti Fulanah binti Fulan atau si Fulan bin Fulan memang wajahnya apa nama dia jadi hitam balik, maka dia kata lebih baik jangan kita menyakiti hati keluarganya. Kalau boleh tutupkan aib itu. Ya. Dan perkara ini pun berlaku di zaman Al-Imam Malik. Imam Malik setelah apa nama dia? Setelah sahabat Rasulullah SAW ada satu mazhab nama dia mazhab Imam Malik. Ini jadi di zaman dia lah. Salah satu perempuan ketika dia mandi perempuan yang lain, dia telah keluarkan kataan yang tidak baik tentang perempuan ini ketika dia basuhkan farajnya. Kata ini memang banyak dia buatkan dosa ketika dia hidup. Alhamdulillah hari ini dia sudah mati. Apa yang berlaku? Allah nak tunjukkan pada orang yang hidup ketika itu, jangan kita menumpak, jangan kita buatkan demikian. Tangannya terus dia melikat di dalam atau di atas apa nama dia badan perempuan atau si mati itu. Sehingga semua orang ulama tension tentang masalah ini macam mana, yang mana apa nama dia lebih baik kita kena potongkan apa nama dia tangan si apa nama dia orang yang hidup, atau kita kena potongkan daripada daging apa nama dia perempuan itu yang mati. Tapi tengok kepada orang ulama yang ada ilmu, bukan ilmu hanya di dalam kitab, tapi ilmu laduni pun ada sekali. Mereka pergi dan mereka tanya kepada Imam Malik, macam mana kita nak buatkan keputusan tentang perempuan ini? Imam Malik terus pergi tanya kepada orang yang mandikan mayat ini, adakah dia keluarkan kataan-kataan yang tidak baik ketika dia mandikan mayat? Perempuan itu dia mengaku, ya, saya telah keluar kataan yang sebegini atau seperti ini. Jadi wajib kita kena rotankan dia sebanyak 80 kali. Rotan siapa? Orang yang hidup. Orang yang masih lagi hidup, kita kena rotankan dia sebanyak 80 kali ikut yang ada di dalam Al-Quran Al-Karim. Maka bila dia buat demikian, subhanallah, apabila dia habiskan 80 itu, terus tangan itu boleh diangkat. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya nak kongsi di sini pun salah satu benda di zaman kita ini, khususnya kita pun ada social media yang begitu dahsyat. Social media yang memang banyak fitnah di dalamnya. Bila kita tengok dalam social media ini dan kita suka apa nama dia salah satu video contoh,
kerana dia ugukkan orang yang lain. Tapi kita tak ada bukti, tak ada dalil. Janganlah kita menyebarkan kepada orang lain. Janganlah kita sharekan video itu kepada grup-grup yang kita ada. Kerana kita tak pasti adakah berita ini betulkah atau salah. Kerana kita yakin memang benda ini kita belum pastikan lagi. Jadi jangan kita jadi sebagai orang yang suka menyebarkan fitnah. Seperti perempuan ini, bila dia keluarkan kataan yang tidak baik, Allah bagikan, tunjukkan kepada dia ini, tangannya melikat di atas si mayat ini sampai orang rotankan dia 80 kali, baru boleh dia angkatkan tangan daripada si mayat. Jadi ini pun sama juga. Zaman kita ini memang banyak dahsyat tentang social media ini. Kita kena pastikan. Jangan kita pun percaya dengan semua benda yang kita dengarkan. Si fulan bin fulan nak ugukkan si fulan bin fulan yang lain. Si fulan bin fulan nak fitnah orang yang lain. Lebih baik kita kena jauhkan. Walaupun benda ini pun berlaku di negara kita dulu. Subhanallah. Sampai mereka memecah belah di antara satu sama lain. Tapi apa yang terjadi dekat negara kita sekarang? Memang tak ada aman. Kerana apa? Si fulan bin fulan itu dia kata wajib kita kena keluar untuk melawankan pemerintah. Bila dia sebutkan seperti itu, terus dia cabutkan diri lari ke Arab Saudi. Biarkan umat Islam bergaduh. Itulah yang berlaku. Jadi muslimin yang saya pun keluar daripada tajuk pula, la haula wala quwata illa billah. Baik. Jadi muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini adalah sebagai salah satu niat atau salah satu amalan. Di sini dia sebutkan kita kena sebut niat di dalam mulut. Kecuali di dalam satu tempat tak boleh kita sebut niat. Bila kita berada di dalam bilik air, tak boleh kita sebutkan sahaja aku nak ambilkan fardu wudu kerana Allah Ta'ala dan sebagainya. Tak boleh. Kenapa tak boleh? Kerana kita berada di dalam tempat yang najis. Faham? Jadi di kat situ hanya kita kena niat di dalam hati. Dalam mazhab Imam Syafi'i menyatakan, bila kita sebutkan niat di dalam mulut itu adalah sunnah. Yang penting adalah hati. Contoh, saya bagi contoh. Kalau dia sebutkan usalli fardhu dhuhri 4 raka'atin lillahi ta'ala, 4 rakaat. Tapi sebenarnya dia sembahyang salat maghrib. Faham tak? Sembahyang salat maghrib, dia sebutkan 4 rakaat. Tapi dalam hatinya dia memang sebutkan fardu maghrib. Jadi dia kata tak boleh kita ikut yang dia sebut dalam lidahnya. Kita kena ikutkan hati. Jadi muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini pun salah satu sunat. Kemudian dia sebut sunnah yang seterusnya adalah kita kena mulaikan air itu, biarkan air mengalir daripada atas ke bawah. Ada daripada kita ini yang bila dia ambil air sembahyang, macam mana dia buat? Ambil air terus dia tamparkan wajahnya. Jadi dia kata benda yang seperti itu makruh. Ya, sampai orang yang sebelah dia pun dia kena. Ya. Lain kali kawan-kawan kita yang dia datang ambil sama kita wuduk sekali, dia kata aku tak nak ambil wuduk bersama dia ni. Nanti semua baju saya semua akan jadi basah. Jadi dia sebutkan di sini benda yang seperti ini sebenarnya makruh. Bila kita nak ambil air sembahyang ini, kita kena ambil air dengan 2 tapak tangan ini, kemudian kita kena taruh daripada atas, biarkan dia mengalir ke bawah. Inilah salah satu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang seterusnya di sini dia sebutkan ta'ahudul maq. Apa maksud ta'ahudul maq? Tuan-tuan, mata kita ini bukan semua sama. Ada yang mata cantik, ada yang mata tidak, ada yang biasa, macam-macam. Ada yang di dalam atau dalam matanya di sini ada ikat sikit. Faham tak? Macam Cina punya lah. Jadi
Dia kata orang yang seperti itu kemungkinan susah air itu masuk. Mungkin air tak kena ketika dia buatkan demikian. Sunat dia kena buat macam ni. Kenapa? Supaya dia pastikan air itu memang dia sampai di antara hidung dan apa nama dia? Mata. Kenapa tuan-tuan? Kerana itu adalah salah satu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan benda itu pun berlaku bukan hanya untuk orang yang apa nama dia matanya seperti yang saya sebut sebentar tadi, takut ada orang keturunan Cina juga dia marah saya juga. Baik. Jadi dia kata bukan hanya untuk orang yang jenis seperti itu, bahkan untuk kita semua sunnah kita kena buat macam ni. Sebab bila kita bangun daripada tidur, kadang-kadang pun ada orang yang dia sakit mata dan sebagainya, dia akan tinggal di sini benda yang orang panggil dia apa? Tahi mata. Alhamdulillah. Baik. Ini pun salah satu sunat. Kemudian dia sebutkan di sini mashul udhnain. Sunat yang seterusnya adalah sapu telinga. Baik, sapu telinga itu sunat. Tapi kalau saya ceritakan sekarang mungkin orang peliklah. Dia kata kenapa kita hanya sapu telinga itu 3 kali je. Betul tak? Bila kita sapu telinga tuan-tuan? Bila kita habiskan sapu kepala baru kita ambil air baru, kemudian kita sapukan telinga. Betul? Tapi di sini dia sebutkan ada 9 kali kita kena sapukan telinga itu. 9 kali. Ustaz ni dia bawakan berita yang kita tak percaya ini. Okey, 9 kali. Ada yang dia kirakan telinga itu daripada wajah. Jadi bila kita basuhkan wajah, dia kata sekali dengan wajah itu kita kena sapukan telinga sekali. Maknanya dengan air yang sama, bukan air baru. Ada yang dia kirakan apa nama dia telinga itu daripada kepala. Jadi bila dia sapu kepala dulu, baru dia apa nama dia dengan air yang sama, bukan air baru. Ini sudah jadi berapa kali ini? Sudah 6. Ada lagi 3 kali dengan air baru. Jadi semua 9. Jika si fulan tak dapat untuk melaksanakan ini semua, jangan tinggal yang terakhir. Yang mana? Yang selepas kita sapukan apa nama dia kepala kita ini, kita ambil air sembahyang baru, kemudian kita buat apa nama dia untuk telinga. Jadi ini sudah jadi 9 kali. Baik. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, berapa lagi? Boleh ya? Baik. Ada lagi salah satu sunat yang ramai orang tinggal. Apa sunat itu? Sunat itu bila kita ambilkan air semayang, tiba-tiba kita hanya ambilkan yang wajib saja. Macam mana yang wajib? Maknanya si fulan bin fulan lelaki ketika dia ambil air semayang, dia hanya ambil daripada sini terus ke bawah. Tak ada apa nama dia lebih-lebihan. Tak ada. Jadi kita tak sebutkan kepada dia wudu'nya tak sah. Cuma orang ini tidak dapat apa nama dia hidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa hadis yang saya nak sampaikan tentang apa nama dia orang yang melebihkan wudu? Baginda sallallahu alaihi wasallam sabda di dalam sebuah hadis, "Inna ummati yub'atsuna yaumal qiyamati ghurran muhajjalin min atharil wudu, faman istata'a an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyaf'al." Kalau kalian sentiasa pasangkan radio Akim ketika kalian balik daripada ofis ini ke rumah masing-masing, saya rasa mesti kalian akan dengarkan hadis ini. Ada orang yang dia sebutkan di dalam radio Akim. Saya selalu memang pasang radio Akim. Sebab itu saya pun apa nama dia, walaupun saya sudah hafal daripada sebelum tu, tapi hadis ini baginda sallallahu alaihi wasallam sabda, sesungguhnya umat aku di hari kiamat mereka akan berbangkit dengan sinar yang ada di wajah mereka, tangan mereka dan kaki mereka. Ini kepada siapa wahai Rasulullah? Ini kepada orang yang melebihkan wudu. Maknanya wajah kita daripada sini ke bawah.
tapi dia memang ambil sampai telinga itu pun apa nama dia terasa ada air, dia pun ambil daripada hujung rambut ini dan dia pun gosokkan di bawah ini. Jadi dia kata wajahnya dia akan ada cahaya nanti di hari kiamat. Sama juga untuk tangan. Dia kata yang wajib sampai sini saja, sampai siku. Tapi bila kita tambah di sini 5 jari, 5 jari itu dia akan jadi sebagai cahaya nanti di hari kiamat. Dan ada salah satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, akan ada pintu khas untuk orang yang melebihkan wudu. Subhanallah. Jadi ini untuk tangan. Untuk kaki pun sama juga. Jangan kita ambil hayat secara wajib. Tapi untuk kaki ada orang yang dia buatkan salah lagi. Macam mana dia buat? Dia kata aku memang pakai stocking. Nama dia stocking, betul tak? Dia pergi buatkan macam ni. Di atas stocking itu terus dia masuk ke masjid atau surau. Tak nak buka stocking. Kenapa? Kerana dia kata saya ini kalau buka dan sebagainya memang letih nak pasang balik. Ya. Jadi kebetulan orang yang seperti ini wudu'nya tidak sah. Wudu'nya tidak sah. Sebab tuan-tuan, benda ini saya sudah berbahas sebab untuk master bukan PhD. Master saya tentang masalah ini dan masalah tayamum di hospital. Saya cari di dalam semua 4 mazhab tentang orang yang dia sapu dekan di atas stocking itu, tak ada yang menyatakan boleh kecuali Daud al-Zahiri, seorang sahaja. Dan itu pun orang kirakan dia pun bukan orang yang bermazhab. Ya. Jadi apa salahnya kalau kita bukakan stocking itu kemudian kita basuhkan kaki? Tak ada kesalahan, tak ada kerja banyak. Kita duduk nanti bila kita keluar daripada masjid, alhamdulillah di Malaysia ini banyak kemudahan. Mereka tahu memang dekat masjid-masjid itu ada orang yang dia pakai stocking, dia akan ada tempat untuk kita boleh duduk dan basahkan stocking balik. Jadi bukan dia ada debu ke atau benda-benda yang mengkotorkan kita nanti. Jadi ini salah satu benda yang harus kita kena tegaskan. Yang kedua, ada daripada kita ini tuan-tuan. Saya bukan sebutkan semua. Ada daripada kita ini dan saya sudah dapat tegurkan orang itu, tiba-tiba dia keluarkan kataan yang tidak baik. Ketika dia basuh kaki, dia golek-golek, orang kata. Dia buat macam ni ya. Kemudian dia terus masuk. Dia tak yakin air itu memang tak sampai. Faham? Bukan dia ada sakit. Cuma malas dia nak turun untuk gosokkan sedikit dekat sana. Maka kalau kita rujukkan kepada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, wailul lil a'qabi minan nar, satu limbah di jahannam bagi orang yang bila dia ambil wudu tak cek buku lalinya. Ini pun hati-hati tuan-tuan. Sebab pernah saya ada satu orang di salah satu masjid tak jauh dari sini. Waktu salat zuhur. Hari itu saya jadi imam. Dia datang selepas azan, semayang depan saya. Saya nampak ketika dia sujud, belakang sini, dekat tengah-tengah, tak ada air. Bila dia habiskan salat sunat, saya pergi tegur dia, tuan, sebenarnya saya nak berkongsikan sedikit tentang benda. Kamu ini carikan aib orang, tak cek aib kamu sendiri. Bila dia cakap macam tu, saya cakap, saya mohon maaf. Itulah yang saya boleh dapat kongsikan. Jadi, perkara yang seperti ini, bila kita nampakkan salah seorang, kebetulan kita kena tegurkan dia. Tapi kita nampak keteguran di sini memang susah sikit. Ya. Jadi itulah yang berlaku. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam telah sabda di dalam sebuah hadis, bila ada orang yang buatkan demikian, maknanya tidak cek adakah air itu memang mengalir untuk seluruh
kaki itu atau tidak? Dia kata satu lembah di Jahannam bagi orang yang bila dia ambilkan air semayang tapi tak cek adakah air itu sampai atau tidak. Kita kena gosok. Itu sebenarnya salah satu sunnah. Kemudian muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, salah satu sunnah juga di sini dia sebutkan ad-dalku. Dalku itu maknanya gosok-gosok di seluruh anggota apa nama dia? Wudu. Contoh, tapi dia kata gosok-gosok ini dia kadang-kadang jadi wajib. Bila dia jadi wajib? Apabila kita yakin bahawasanya air itu tak sampai kecuali bila kita gosok. Contoh, si fulan bin fulan, kita ambilkan jari kaki lah, bukan jari tangan. Memang badannya mungkin 180 kilo. Besar. Ini saya sebutkan ini adalah sebagai universiti. Badan dia memang untuk macam 2 orang atau 3 orang. Jadi kemungkinan besar tangan kaki dia memang bengkak dan tidak ada ruang untuk air itu masuk kecuali bila dia buka. Dia kena buat macam ni, baru dia gosok. Jadi dia kata orang yang seperti ini kebetulan wajib dia kena buat demikian. Jadi muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sunnah yang seterusnya juga dia sebut takhlil. Takhlil itu dia kata kepada orang yang memang janggutnya tebal. Kita tak ada janggut ni. Janggut ini tebal. Macam mana kita tahu ini tebal, ini nipis? Dia kata bila kita duduk berbicara dalam satu majlis atau satu musyawarat, macam kalian sekarang depan saya boleh tahu siapa yang ada janggut, siapa yang tak ada. Jadi dia kata kalau kita nampak hanya rambut sahaja tak tahu bagaimana kulitnya, itu nama dia tebal. Jadi tebal ini dia kena ambilkan air baru buatkan daripada bawah macam ni. Tapi kalau nipis dia kata wajib dia kena sampaikan air ke kulit. Ini pun salah satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Yang terakhir sekali ialah di sini dia sebutkan at-tathlith. Kita kena buatkan 3 kali untuk semua benda yang kita sebutkan sebentar tadi. Jadi hari ini saya baru sebutkan 18 sunat daripada sunat wudu. Ada banyak lagi. Jika kita datang di bulan ini, insya-Allah kita akan sambung. Ingatkan saya, kita sambung sunnah wudu lagi insya-Allah. Baik, sebelum kita habiskan kelas atau kuliah ini, ada orang yang dia nak tanyakan soalan atau semua sudah jadi ulama? Yang askar pakai stocking. Macam mana nak cakap? Takut ada orang di sini pun ikutkan berangai mereka di kat sana. Tanya. Di kat Makkah memang kita semua nampak. Mereka ketika ambil wudu, dia memang pakaikan stocking, tak perlu dia buka. Jadi benda yang seperti ini memang dia menusahkan orang yang lain. Sedangkan 4 mazhab tak ada orang yang dia kata boleh. Faham? Cuma dia nak ambilkan yang mudah. Saya sebutkan sebentar tadi, Daud al-Zahiri menyatakan boleh. Kalau saya ceritakan tentang benda ini, dia kata boleh kita sapu di atas khuf, bukan stocking, khuf. Faham khuf? Khuf itu orang yang dia kerja konkret, nama dia konkret, betul tak? Yang dia pakai yang boot yang kuning, ya. Jadi itu boleh kita sapu di atas dia. Atau ada lagi di kat Seri Petaling, kalau ada orang yang dia duduk sekitar Seri Petaling itu atau masjid Seri Petaling, ada orang yang jual di kat sana khuf yang benar. Khuf yang macam mana? Khuf dia dari kulit. Ya. Dari kulit ini mereka pakai bila ketika mereka pergi Jepun atau tempat-tempat yang sejuk,
Dan khuf ini kebetulan kalau kita jalan tanpa kasut atau tanpa selipar, boleh dia tahan. Maknanya dia tak akan koyak cepat. Tapi stocking macam mana? Stocking mana ada orang dia berani jalan tanpa selipar atau kasut. Jadi dia kata itulah syarat dia. Kalau kita ada khuf yang seperti itu, boleh kita sapu sebanyak 3 hari 3 malam untuk orang musafir. Dan untuk orang muqim 1 hari 1 malam. Jadi inilah jawapan saya tentang perkara ini, wallahu alam. Ada lagi soalan? Baik, kalau tak ada kita akan baca doa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqihna wa qarabat lana fi dinina wa ahdika inta wa dhakar. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wa la tuwallina waliyan siwaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka 'asaka. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.